Cái vốn này, cái này, cái vốn này. Không lấy được, không lấy được một con này được. Bạn đâu ấy? Cún là sự liệt, master. Cái Ranjit, Ajit. Rồi kia cái nào bận hồn? Hết thì nào hôm, có kí con mà ru. Itu pergi aja ru. Lalas vali itu aja jauh tuh aja ini tini hol ru. Ini koi suji, amar sekolah kan hobo lagi bo, ami hitu he janu. Tur pesa isi lene? Ahi isi le, 50,000, kintu. Udah kalah pesa? Pohlat gua lah. Eh, 10,000. Mau sih dah sini koi kyu bangga nih mana? Hiar BDB sekteri, hi koi siapa deh, hi kabel parilah tin. Lakin tak cung kong koriyo koi su, si man kong ko. Majistrat mana? Eta ahi isi le. Semua budi saya, semua kau sih. Sekolah tu bahal ke mana, bahal se hikade masalah kita kau tanya ke kau sih. Jauh ni las. Hia isilah hari itu aja sih le. Polat gula aja le ni. Kamu mukha menteri hangkot apa kau le? Polat gula aja le. Etia minister aja na ya te. Etia na lah ha. Sekolah jadi ta officer. Ibla aja sih na, saya na sekolah. Na jadi etia he, etia saya argusi ja. Etia jadi lagi etia mon kori dia dia, etia perhati ohana. Sekolah di sini, ofisial di sini, kagos potro, tu kalau kodas. Sob Ranjit Gogoi sirata. Sri Jagannath Bhuya. Dia nama ki? Sri Jujito Bhuya. Sekolah tu korang tu mitu jana? Jano. Dia utara itu sohi kau sih, 50 toka uliang tu. Oh, kau sih. Itu bankot kau sih, na yat kau sih. Kodot, kodot. Kodot kau sih. Kiman toka uliang sih le? 50 sih ya. Ranjit Master saya. Tadi kau kira yat kau na. Data pohi pas sohi pun naja na, aku data kalau sohi kau data kuri dulu. Data sri mau nama tu liki bah hikai dulu itu aja na. Bad baki aku pohi pun naja. Kau boleh kau boleh jangan. Kamu tuh hol nae? Nae wa. Mau muk dia nae. Kita kau mau cuaau nae. Biangor porau mau luau nae. Pola dek iman pola. Pola dek ahi mana? Dekah hunar muk 10,000 taka dile. Kuna kau leh duk dile boleh. Eti master kau leh. Kuna master. Ajit. Pola dek 10,000 loleh. Biangor tete biangor malik asil leh. Cimol guli biang. Karena amalo kau duita he mana moy. Aru Ajit master. Nam kisur nae kinam? Nondo kisur. Ha, hi leh. Hi leh. Nondo kisur kau kau. Latkel, latkel, latkel. Pola itu pesan itu nondo kisuel loil sih. 2,000 toka.